Tahun 2021 mencatatkan sejarah selaras dengan 100 tahun profesion perancang bandar di Malaysia. Sejarah bermula pada 18 Januari 1921 melalui penubuhan Jabatan Perancangan Bandar yang beribu pejabat di Kuala Lumpur. Kini, ia dikenali sebagai Plan Malaysia atau Jabatan Perancangan Bandar dan Desa, Agensi Peneraju Perancangan Bandar di Malaysia. Jadi, siapakah sebenarnya perancang bandar? Perumahan, sekolah, jalan raya, semuanya dirancang oleh perancang bandar. Taman, padang permainan disediakan supaya kita boleh beriada. Benda ini semua dirancang dan dikaji secara menyeluruh. Perancangan bandar adalah asas kepada pembangunan. Dengan adanya perancangan bandar, pembangunan bandar menjadi lebih teratur dan harmoni. Kedatangan Charles Frick ke Tanah Melayu sebagai pegawai perancang bandar pertama Tanah Melayu adalah permulaan kepada profesion perancang bandar. Beliau berkhidmat sebagai perancang bandar Tanah Melayu dari tahun 1921 sehingga 1929. Jejak warisan Charles Frick dimulakan dengan sumbangan dan perancangan beliau dalam membangunkan Kuala Lumpur pada awal kedatangan beliau. Bangunan Sultan Abdul Samad merupakan bangunan yang menempatkan pejabat Jabatan Perancang Bandar Pertama di Kuala Lumpur sekitar tahun 1921. Jalan Sultan Hishamuddin. Sehingga kini, jalan ini merupakan jalan utama ke Bandaraya Kuala Lumpur. Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negara merupakan auditorium Taman Budaya Kuala Lumpur bagi Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negara. Bangunan ini pada asalnya dirancang oleh Reed sebagai sekolah menengah aliran Inggeris pertama di Kuala Lumpur. Victoria Institution. Pembangunan sekolah di Tapak Baharu menempatkan Victoria Institution di Jalan Hang Tuah terus kekal sehingga ke hari ini sebagai sekolah tertua di Kuala Lumpur. Stadium Merdeka.
Pada tahun 1921, WIT telah merisapkan kawasan seluas 55 ekar untuk kegunaan awam yang dikenali sebagai People Park. Sebahagian daripada kawasan tersebut telah dibangunkan Stadium Merdeka. Stadium Merdeka masih dikekalkan ke hari ini sebagai tapak bersejarah, iaitu lokasi pengisytiharan kemerdekaan Tanah Melayu pada 31 Ogos 1957. Perjalanan jejak Charles Reed diteruskan kepada sumbangan beliau dalam membangunkan bandar baru, iaitu di Kuala Kubu Baru. Kuala Kubu Baru merupakan bandar terancang pertama di Malaya yang dirancang oleh Charles Reed sekitar tahun 1924 sehingga 1927. Perancangan Bandar Kuala Kubu Baru menerapkan konsep bandar dalam taman. Evolution perancangan ni bukan kita rancang untuk mereka, tetapi kita merancang bersama mereka. Kita punya focus now is about the people, rakyat, community yang akan menikmati perancangan yang telah kita lakukan. Konsep dan ideologi oleh Charles Reed terus kekal dalam perancangan pembangunan masa kini. Evolusi juga telah memberikan nafas baru dalam perancangan negara. Putrajaya adalah merupakan salah sebuah bandar terancang dengan konsep bandar dalam taman dengan kemudahan asas terkini bagi memenuhi keperluan masyarakat setempat. Selaras dengan peredaran masa, perancangan masa kini yang dinamik banyak melibatkan orang awam dalam proses perancangan. Secara tidak langsung, ini menjadikan kita semua juga sebagai perancang bandar. Ayo, let's plan together, plan for all.